Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar pelajar-pelajar yang saya kasihi? Jadi alhamdulillah kali ini kita dah masuk bagi siri yang keempat yang kita akan bincangkan berkenaan dengan reka bentuk mekatronik. Jadi apa yang saya nak nyatakan kepada pelajar, jadi siri yang keempat ini kita akan buat ulang kaji ya, sebelum kita nak menghasilkan penambahbaikan pada produk yang kamu akan pilih. Merujuk pada buku Practice Comprehensive, kita mempunyai 4 pilihan produk mekatronik. Yang pertama, kereta kawalan jauh. Yang kedua, reka bentuk sistem pentigrasi mekatronik. Yang ketiga adalah palang automatik. Dan yang keempat adalah lampu kawalan. Untuk memahami tahap penguasaan TP1, kamu kena dapat menerangkan maksud yang dikatakan reka bentuk mekatronik. Maksud reka bentuk mekatronik ataupun sistem yang menggabungkan disiplin ilmu elektrik, mekanikal, elektronik, kawalan dan pengaturcaraan untuk mencapai tujuan yang kita hendaki. Jadi kalau kita tengok di situ, gabungan daripada kawalan dan pengaturcaraan, kita tengok di sini, kita ada alat kawalan. Okey, alat kawalan ni dinamakan sebagai remote control. Saya ambil contoh, ni sebuah kereta. Walau macam mana pun dalam buku kita bincangkan berkenaan dengan kereta kawalan jauh. Tapi untuk memberi penerangan yang tepat pada kamu, kereta adalah satu produk yang dikatakan produk mekatronik. Salah satu daripadanya mudah kita faham, iaitu dia boleh tukar gear secara automatik. Daripada gear 1 sampailah gear 4, 5 ataupun 6 ataupun 7. Dia boleh bergerak secara automatik tanpa kita menggunakan gear manual. Jadi ada sedikit sebahagian daripada boleh berfungsi secara automatik, maka dikenali sebagai mekatronik. Saya nak bagi kamu lebih faham, mekatronik adalah dua gabungan mekanikal dan elektronik. Walau bagaimanapun dalam buku dinyatakan iaitu sistem elektrik, kawalan dan pengaturcaraan. Okey, apa yang saya nak bincangkan, nak tegaskan kepada kamu, dalam tajuk tingkatan 3, kita bukan nak menghasilkan satu produk. Baik, dalam buku tingkatan 3, tidak ada standard pembelajaran yang menyatakan bahawa kita nak buat pengaturcaraan kepada robotika. Ya, ini robotika. Bagi kelas saya lebih gemar menggunakan model ini ya, sebab model ini kita boleh nampak secara langsung apakah penambahbaikan. Kalau kita perhatikan kepada robotika, kita tak nampak apa penambahbaikan yang kita nak buat. Nanti saya akan tunjuk kepada pelajar-pelajar supaya pelajar-pelajar lebih memahami di mana kita nak buat penambahbaikan. Walaupun dalam buku, dia mengatakan bila ada halangan, kereta akan berhenti. Bila malam, LED akan mengeluarkan cahaya. Selain daripada itu, saya akan bagi tahu kepada kamu apa penambahbaikan yang sesuai bagi produk kereta. Jadi saya pegang ni adalah produk kereta. Jadi kita tak ambil lah kereta yang sebenar. Saya jadikan kereta kawalan ni sebagai model saya untuk menerangkan kepada kamu. Okey, kamu kena faham ah. Jadi bukan ada dalam DSKP mengatakan kamu nak kena buat pengaturcaraan supaya kereta ni, kereta siapa boleh bergerak laju, duk lawan lumba ataupun lawan race, kereta siapa paling laju. Itu bukan maksud dalam DSKP. Sebab DSKP yang kita belajar berkenaan dengan kawalan dan pengaturcaraan, kita nak buat penambahbaikan. Penambahbaikan supaya produk itu boleh bergerak secara automatik. Jadi pelajar kena faham. 1.12, di mana kamu dikendaki memahami mengenal pasti elemen mekatronik. Jadi elemen mekatronik ada 4 lah. Yang pertama sistem elektrik, yang kedua sistem elektronik, yang ketiga adalah sistem mekanikal, dan yang keempat adalah sistem kawalan dan pengaturcaraan. Dalam siri yang pertama dulu, saya telah bincangkan berkenaan dengan CD, ya, CD player, di mana tiap-tiap CD player itu merujuk kepada buku Practice Comprehensive. Kamu dapat mengenalkan yang mana satu elemen elektrik, elemen elektronik, elemen mekanikal, dan juga yang keempat adalah kawalan dan pengaturcaraan. Jadi kawalan dan pengaturcaraan kita akan guna untuk nak buat penambahbaikan. Saya akan tunjuk berkenaan dengan 4 sistem yang terdapat dalam produk mekatronik ataupun model yang saya buat untuk dibincangkan bersama dengan kamu. Okey, saya ambil satu contoh yang selain daripada contoh yang terdapat dalam buku teks ataupun kereta kawalan. Baik, ini adalah produk model. Saya nak beritahu kepada kamu model palang automatik yang kita dapat Lebuh Raya Plus.
Jadi apabila ada kereta, palang akan terbuka lah secara automatik. Bila tidak ada kereta, palang akan tutup. Ini adalah produk mekatronik. Jadi seperti yang mana yang saya terangkan kepada kamu, mekatronik adalah gabungan dua ilmu yang sangat penting, iaitu elektrik. Kita dah tahu dah, dia mesti mempunyai bekalan elektrik. Tanpa bekalan elektrik, maka elektronik yang ada di sini, sistem elektronik tak boleh berfungsi. Jadi kita tengok sistem elektronik cara dekat. Baik, kita perhatikan papan lita elektronik yang kita belajar selalunya menggunakan papan lita elektronik magnet code. Yang kedua, kita gunakan papan lita Arduino. Jadi dalam komponen ni, dalam semua papan-papan yang terdapat dalam papan ni, dia ada komponen-komponen elektronik. Salah satu daripada komponen yang kita pelajari iaitu mikro pengawal. Fungsi mikro pengawal, dia boleh menyimpan maklumat arahan semasa input dan akan diproses dan akan menjalankan tugas apa yang kita arahkan kepada mikro pengawal tersebut. Selain pada itu, kita ada kapasitor. Kapasitor adalah menyimpan dan membuat cas. Jadi ada dua jenis kapasitor di sini. Ada dua kapasitor, satu kapasitor berkutub, satu kapasitor tidak berkutub. Jadi berkutub ni dia ada dua kaki, iaitu anode dengan katod. Baik, bila kita perhatikan di sini, yang panjang ni adalah mikro pengawal ataupun juga boleh dikenali sebagai IC, ya, lita terkamil. Jadi di sini yang warna-warna ni adalah perintang. Perintang ni dia mengawal pengaliran arus elektrik. Jadi di sini pun kita tengok ada perintang. Hanya papan lita magnet code saja kita gunakan Bluetooth. Maksudnya kita boleh setting dengan menggunakan handphone. Jika dibandingkan dengan Arduino, dia tidak ada Bluetooth. Maka kita nak buat pendawaian penyambungan arahan input proses output mestilah menggunakan komputer. Dan komputer tersebut mesti ada, kalau tak silap saya, mesti ada internet lah. Tanpa internet maka dia tak boleh nak melakukan ataupun tak boleh nak buat penyambungan. Okey, selain daripada itu kita ada switch. Punca masuk power, kita ada pin-pin, pin-pin berkenaan. Jadi pin-pin ni adalah pin bagi input dan juga pin bagi output. Jadi bila kamu perhatikan magnet code ataupun papan lita elektronik magnet code ataupun Arduino, kamu akan lihat banyak di sini adalah menunjukkan kaki-kaki pin. Jadi kita dah pelajari dua, satu daripadanya adalah sistem elektrik, sistem elektronik. Yang ketiga adalah sistem mekanikal. Sistem mekanikal di mana dia boleh bergerak. Seperti dalam buku tingkatan 2 kita belajar berkenaan dengan komponen mekanikal. Jadi ini adalah yang biru ni adalah servo motor ataupun motor. Motor juga dikenali sebagai komponen mekanikal. Jadi apabila ada halangan, maka yang ini adalah peneria halangan. Peneria halangan yang kita program dekat mikro pengawal supaya servo motor ni akan bergerak. Jadi dalam siri yang kedua saya telah terangkan berkenaan dengan fungsi servo motor ataupun pergerakan servo motor. Servo motor ni dia boleh bergerak lebih kurang sama ada ikut pilihan kita lah. 15 darjah, 10 darjah, 90 darjah, 45 darjah, 180. Tapi kalau kita gunakan motor, dia membuat pergerakan pusingan. Jadi tak sama. Jadi servo motor ni adalah sebahagian daripada sistem mekanikal. Yang keempat adalah kawalan dan pengaturcaraan. Baik, kamu perhatikan ini adalah sistem yang keempat, iaitu pengaturcaraan. Jadi saya nak jadikan dia sebagai kawalan dan pengaturcaraan. Apa yang kita akan pelajari di peringkat awal berkenaan dengan yang pertama, iaitu mengenal pasti apa yang dikatakan produk mekatronik. Apabila kita nak buat penambahbaikan produk mekatronik ini, dia mesti boleh bergerak secara automatik. Sekarang saya nak setting supaya kita nak jadikan produk ni dia digerak dengan menggunakan kawalan ataupun mode kawalan ataupun remote control. Okey, sekarang ni saya run, saya dah buat dulu Saya dah buat lebih awal berkenaan dengan coding ni. Sebelum tu saya akan terangkan kepada pelajar di mana kamu akan mempelajari bersama saya macam mana kita nak buatkan pengaturcaraan. Jadi kita akan masuk pada minggu depan, siri yang kelima. Siri yang kelima kamu akan mempelajari bagaimana kita nak bagi arahan langkah-langkah yang terdapat dalam gambar raja blok. Jadi dalam gambar raja blok saya dah bagi tahu dah.
Melalui gambar Raja Blok, kita dah faham apa tugasan yang kita nak kena buat. Jadi di sini ni, barisan pertama, barisan yang kedua sampai barisan yang ke-13 ni, barisan yang pertama saya letakkan sebagai note, nota. Jadi reka bentuk mekatronik, palang automatik, kawalan jauh. Okey, saya run. Kita run. Ini adalah proses yang pertama kita mempelajari mekatronik. Jadi kita tak nak buat penambahbaikan sama dengan kereta kawalan jauh. Kita nak kereta kawalan jauh tu yang ada yang dikatakan mekatronik. Cuma nak buat penambahbaikan, barulah kita nak buat pengaturcaraan. Sekarang ni saya jadikan dia sebagai menggunakan mood kawalan. Kita ambil Bluetooth 3398. Masukkan device dan kita pairkan. Kita run. Okey, bila kita run, kita dapat butang, dua butang. Butang hijau dengan butang merah. Jadi, saya tak pasti butang berkenaan sama ada buka ataupun tutup. Okey, saya tekan. Kita cek tengok. A, buka. Okey. B, tutup. Okey, kita tengok di sini. Okey, saya letak di sini supaya kamu lebih jelas dan dapat memahami apa yang saya nak terang pada hari ini. Okey, buka, kita tekan kawalan. Tutup. Proses mekatronik ni, produk ni sama dengan pagar kawalan automatik di rumah kamu. Kadang-kadang kamu ada rumah banglo, bukan rumah bangla, rumah banglo. Jadi kita tak perlu lagi nak buka keluar daripada kereta untuk nak masuk dalam rumah. Contoh Jadi ketika waktu hujan, tak ada siapa yang nak tolong buka pintu pagar. Maka kita gunakan alat kawalan jauh. Jadi saya buka, saya tutup. Saya buka, saya tutup. Ada masalah tak? Ada. Apa masalahnya? Yang kita nak buat penambahbaikan, mesti ada pencanggahan fizikal terhadapnya. Apa masalah dia? Masalahnya remote control ni kehabisan bateri. Maka tak boleh berfungsi. Remote control hilang, tak boleh berfungsi. Maka kita akan buat penambahbaikan pada produk tersebut. Okey, jelas. Okey, nah kita dah ada 4 sistem. Kita balik kepada penambahbaikan. Baik, sekarang ni saya nak buat penambahbaikan. Contoh Saya tutup ni, habis. Okey, saya dah setting. Apa dia? Kita tak perlu lagi menggunakan alat kawalan jauh. Kita gunakan peranti input. Peranti input ni ataupun inframerah. Juga dikenali sebagai inframerah. Bila ada halangan, pintu gate akan terbuka. Sampai bila dia akan terbuka, selagi ada halangan. Kita letak pengaturcaraan di situ. Kita yang buat, kita yang programkan. Bila dia melepasi gate, dalam masa berapa second, gate tu akan tutup. Jadi, kita ulang balik. Masuk, buka. Dia, bila dah lepas di sini, kita bagi timer kat dia supaya palang tak jatuh atas kereta. Jadi kita bagilah lebih kurang 1 second ke 2 second ke 3 second. Dia melepasi palang, maka palang akan tutup. Okey, jelas. Baik, saya nak tunjuk satu lagi produk penambahbaikan kepada kereta kawalan jauh. Baik, di sini saya bagi dua jenis kereta yang kita pelajari di sekolah. Biasanya kita guna robotika. Melalui PDPC bersama Cikgu Sukri, saya memang tak gunakan robot car sebagai contoh. Saya lebih gemar ambil kereta. Ni kereta lah, kereta sebenar. Sebab kita nak buat penambahbaikan. Jadi sebelum kita nak buat penambahbaikan ni, kita kena fikir apakah perlu ada penambahbaikan seperti selain daripada dalam buku teks. Kita tak naklah guna dalam buku teks tu sampai 10 tahun. Cikgu guna tahun depan macam ni, tahun belik tanah macam ni, tahun sudah pun. Guna style yang sama. Seolah macam tak ada idea kepada pelajar-pelajar. Okay? Jadi, saya gunakan kereta kawalan jauh. Baik, pertama, apa yang kita nak terangkan? Bila ada halangan, saya dah nakkan bunyi. Okay? Saya dah buat siap. Cuma saya nak tunjuk kepada pelajar. Okay, saya nak masuk bekalan. Di sini saya gunakan handphone ya. Kita dapat bekalan elektrik daripada handphone Okey. Saya tengok di sini ada halangan. Ni kereta remote control ni robotik jauh sikit. Okey, bila tidak ada halangan dia tak bunyi. Sama seperti mana yang terdapat dalam buku.
Jadi di sini menunjukkan kita dah ada dah. Satu. Baik, bila malam. Ni saya tutup. Bila malam, LED mengeluarkan cahaya. Nampak tu lampu. Ha, ni lampu kereta. Okey. Malam, keluar cahaya. Okey, kita ada dua lampu. Ha, cantik lah ni. Ha, lampu nyala lah tu. Okey. Saja saya buat bagi dia lilap, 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 lilap. Bagi kamu lebih seronok lagi. Okey. Itu penambahbaikan yang kedua. Baik, yang ketiga. Apakah penambahbaikan yang ketiga? Saya nak buat apabila ada kereta nak potong kita, menghampiri di belakang ni. Maka, siren akan bunyi. Kita tengok di sini. Ha. Okey. Ha. Kereta ni pendek sikit. Ha. Okey. Dia nak potong. Ketika itu, kita pun nak belok. Nak belok ke kanan. Bila kita nak belok kanan, kita tak nampak dah side mirror ada kereta sedang potong kita. Jadi apabila kereta ni lalu di belakang, maka dia akan mengeluarkan bunyi siren. Okey. Satu, kita ada dua. Satu adalah bila ada halangan, dia boleh bunyi. Yang kedua, apabila malam, dia mengeluarkan cahaya. Dan yang ketiga, kita letak halangan di kanan ataupun di kiri. Okey, nah. Kamulah akan design sendiri. Baik, yang ketiga, saya nak jadikan dia apabila hujan, wiper boleh bergerak secara automatik. Okey, nah. Ini halangan. Saya letakkan semua. Saya gunakan pengatur caraan. Penambahbaikan kepada produk mekatronik. Bukan saya nak lawan race kereta siapa yang paling laju. Okey, ha? Kalau kamu buat kereta siapa paling laju, tak apa-apa nak kenal lah. Okey. Jadi apabila hujan, wiper akan on. Jadi saya nak letak wiper di sini, tak boleh sebab ruang kecil. Sama juga kalau kita letakkan kereta robotik ni. Kamu nak letak wiper di mana? Kamu nak letak sensor belakang boleh. Kamu nak letak sini boleh. Tapi kamu nak buat benda lain tak boleh. Ha, ni model Viper. Okay, nah. Ni model Viper. Okay. Ni sensor. Saya nak masuk bateri. Ha, kereta ni diam sikit. Okay. Yang ini adalah hujan. Lah. Air lah. Kita tengok. Ha. Apabila peranti kelembapan terkenanya air, maka Viper akan bergerak. Ha, kita tengok di sini. Bila tidak ada hujan, wiper akan berhenti. Okey, jelah. Hujan. Ha, takkan kamu nak pasang wiper pada kereta ni. Jadi kalau kita guna konsep kereta ni, kita tak nampak idea apa penambahbaikan selain daripada dalam buku teks. Kamu memang tak boleh nak nampak. Jadi kalau kita tengok di sini, saya nak tunjuk kepada kamu, saya buat alat pengesan kebakaran. Jadi produk alat pengesan kebakaran kamu tak boleh ciplok lah. Sebab saya dah patent harta intelek. Jadi bila saya dah patent, ada orang buat, maka saya boleh saman. Okay, saya nak terangkan supaya jangan bagi saya terjumpa. Tapi pelajar-pelajar bersama Cikgu Syukri, kamu boleh buat. Sebab saya bagi kebenaran kepada guru-guru lain, pelajar-pelajar lain, memanglah jika saya terdapat ada orang buat ciplok dia, saya akan tangkap lah. Jadi kita tengok dulu video, iaitu berkenaan dengan pengesan kebakaran dan pengesan kebocoran gas. Baik, sebelum daripada itu, kamu dah faham lah. Saya dah buat 4 gabungan. Yang pertama, apabila ada halangan, apabila malam, apabila ada kereta di kiri ataupun di kanan, ataupun di depan, di belakang, di kiri ataupun kanan, di depan pun boleh, di belakang boleh. Itu penambahbaikan yang kamu akan buat. Jadi kalau kamu tak faham, kamu bincang dengan saya sekarang. Okey, yang keempat, kita buat alat wiper. Okay. Jadi saya nak beritahu, alat wiper ni, dia mudah. Dia boleh buat alat pengesan banjir. Ni bila banjir, kita letak tahap ni, air naik ni. Sekarang ni kalau kita tengok di Seri Muda, baru ni kes banjir, kesian. Jadi tak ada siren yang boleh memberi amaran bahawa kawasan tu adalah kawasan banjir. Sedangkan pelajar tingkatan 3 boleh buat alat ni. Jadi kalau pelajar tingkatan 3 dah buat lebih awal, kita bagilah siren tu bunyi di balai polis ke, balai bomba ke, ataupun memberi perhatian kepada pondok rukun tetangga dan sebagainya.
Itu adalah pemikiran kritis dan kreatif. Kritis dan kreatif. Kamu mesti berfikir. High level thinking. Maksud dia berfikir kebat, cara kebat. Pemikiran kreatif ni pemikiran kebat. Kemahiran berfikir cara aras tinggi. Berfikir aras tinggi. Jadi selain daripada ni, kita boleh buat pengesahan kelembapan tanah. Saya dah buat dah lah pengesahan tanah. Tapi ada orang ceplok untuk buat masuk dalam pertandingan. Johan, tak ada masalah. Sebab saya tak masuk. Okay, nah. Baik, jadi sebelum saya nak suruh kamu menghasilkan satu produk, kita akan bincang sebentar lagi. Kita mestilah melalui proses-proses. Yang pertama, gambar raja blok. Mengenal pasti masalah inventif. Apa yang kita nak buat supaya dijadikan satu produk baru. Kalau kita tengok X50 kereta Myvi sekarang ni, kita dah setting dah kereta Myvi. Jadi kereta Myvi dah ambil dah ciri-ciri kereta yang saya nak tunjuk pada kamu. Sekarang ni kita akan tengok video, di mana satu video daripada satu syarikat daripada negara China, dia buat penambahbaikan kereta, di mana kereta tersebut tiada ada driver. Dan akhir sekali saya akan tunjuk penambahbaikan kepada produk yang saya buat pada kereta saya sendiri untuk dalam pertandingan menghasilkan satu produk baru. Okey. Baik, jadi kalau ada apa-apa kamu boleh tanya setelah kamu menyaksikan video-video tersebut. Hello, welcome to Shenzhen, the Silicon Valley of China. Today, I'm going to take a ride with a completely driverless robot taxi driving on regular public roads. Let's go. And here it comes. The fully driverless robot taxi is making a U-turn to come and pick me up. As we can see, the AutoX self-driving system is completely integrated within the vehicle platform. And this is why I can put my luggage here without any problems. This is a level 4 and level 5 fully driverless robotaxi from AutoX, the leading self-driving car company in China. This is a Chrysler Pacifica minivan equipped with high-resolution cameras, high-resolution LiDARs, and long-range radars. Because it is a fully driverless vehicle, the car also has a surrounding blind spot perception system on each side of the car, including both wide-angle LiDARs and cameras. Here is the button to open the door. Now I'm inside the self-driving car. The driver's seat is empty. The passenger seat is empty. The second and third rows are all empty. I'm in the car all by myself. This is so nice. Okay, now I'm all buckled up and I'm going to click the button to go. 请先关闭车门，再开始行程。 Okay, it's letting me close the door. I'm going to click this button and the door will close. Now we have switched the gear from P to D and the handbrake is off. Now we're driving completely driverlessly. I feel like the car's driving really stably, and I have a good feeling about this. And through the screen, I can actually see that there are some 3D models of nearby surroundings that can show me what the road looks like without having to look at the front window. Ooh, now we saw some pedestrians biking across, and now we're avoiding them. Safety, hygiene, privacy, you have it all in this car. By the way, AutoX's robotaxi is also the first fully self-driving car in the world that preserves the moonroof. You can open the sliding panel to see the sky. It feels so nice during winter to enjoy the sunshine. And you could also adjust the temperature from the AC panel right here.
feel free to help yourself. Now we're trying to turn right, and as you can see, we can see a pedestrian trying to cross the road. And our robotaxi has determined that, so it's made a pause, and now it's kept going. Now we've entered the main road in Pingshan called Danzi Da Dao. With a speed limit of 40 kilometers, we have now reached 40 kilometers per hour. Now we've bumped into a situation where there's a car stopping on the side of the road, which is very, really, really common in China. There we go. Bye-bye. Now our robotaxi is turning into a rather narrow road with a stop sign. Now we've bumped into a very common situation in one of these narrow roads in China. Now we have a big truck stopping right in front of us, and our robotaxi has carefully and smartly made a choice to go on the opposite lane to go around and bypass these cars. Now this is definitely a required skill to drive in China. Here we're entering another left turn situation where it's unprotected. Now we can see that we've got this car coming across, which is a delivery truck. We've got another home car, and also we've got a situation going across. So our car right now is trying to work out the best timing to perform the left turn. Now it's made the pause because we have a bike going in front of us. Now, immediately after the turn, our car makes a side pass to go around the blue truck parked in the lane. And then an orange delivery truck starts to pull over and occupy a portion of our lane. Our car wants to nudge, but has to yield to another white delivery van rushing by on our left. Now this is a very interesting situation, and the car drove just like a human driver. Because this is a fully driverless car, what happens if you have some questions? Well, here is a help button that you can press when you have any questions, and a remote customer service will get in touch with you. Let's try and see what happens. 正在为你呼叫远程客服。 已连接远程客服，为了确保服务质量，您的本次通话可能会被录音。 It says that the system is connected to customer service. 您好，我是 AutoX 无人车人工客服，请问有什么问题可以帮您？ Now, a human support agent has picked up the call. Let me say hi to her. 您好，我是来深圳体验无人车的。 也没什么问题，就是想跟你打个招呼。Hello， 能看到我吗？可以的，很高兴看到你的笑脸。欢迎来到深圳特区，来了就是深圳人。A very nice lady said welcome to me. I'm going to say thank you to her and let her go back to work. 你们这个无人车真的很酷哎。谢谢，您客气了。那就不打扰你了。好的，祝您旅途愉快。有什么问题可以随时联系我们客服团队。拜拜。 Bye-bye. Here we're stopping at an intersection and I can see some kids. Let me say hi to them. They're glancing at our car because they're like, why is there no one driving? I'm really enjoying this full view of the sky right here because we have this beautiful window panel and it really sheds beautiful light, especially now that it's in the afternoon. We'll have really warm and beautiful sunlight.
Now, the car's telling me that I'm arriving at my destination. The destination I chose was Evergrande Vehicle Research Center. 车辆已经到达目的地，驾车时请带好随身物品，开门时小心后方来车。欢迎您下次再次乘坐 Auto X 无人车。Now the self-driving car is leaving by itself, going to pick up the next passenger. Everything is automatic, without any human driver. Now this is a totally eye-opening experience for me. AutoX's cutting-edge technology impresses not just me, but also the Shenzhen Pingshan government authority to allow them to open up driverless rides to the general public. This is the first time ever in China that we could request a completely driverless robot taxi on public roads. The future is here. Please come to Shenzhen to experience AutoX's fully driverless robot taxi. Scan the QR code here to get started. Projek yang kami hasilkan adalah projek yang prestasi tinggi era revolusi 4.0 yang belum ada lagi di dunia yang kegunaan pada industri automobil. Jadi, apa yang kami hasilkan adalah daripada penambahbaikan dalam tajuk RBT bab 1 mekatronik. Ini adalah penghasilan yang dikatakan penghasilan produk pada kereta. Apa yang saya lakukan ini adalah menepati era revolusi 4.0. Baik. Baik, saya akan tunjukkan bahagian pemasangan tentang papan letak elektronik di dalam kereta. Baik. Baik. Apa yang kita lihat hari ini, jika berlakunya kebakaran kecil di dalam kereta, maka produk yang kami hasilkan boleh mengesan pada tindakan awal, iaitu 1 hingga 5% kebakaran. Jadi semua tentang papan litar elektronik bergantung pada bila kita onkan switch. Jadi bila kita onkan switch, maka arus dapat supply kepada papan litar elektronik di sini. Baik, saya akan cari connection di mana apabila saya offkan switch, patutnya bekalan di sini tidak akan putus. Sebab bila bekalan putus, dia tidak boleh mengawal kesan kebakaran apabila kita meninggalkan kereta. Sepatutnya apabila kita meninggalkan kereta, ia juga boleh berfungsi. Bukan bermaksud kereta bergerak baru dia boleh berfungsi untuk mengambil tindakan ataupun mengesan kebakaran ataupun kebocoran gas. Jadi saya perlu cari point yang boleh bila kita tarikkan switch, supply akan dapat juga pada papan litar elektronik. Bahagian input, seperti mana yang kita fahamkan, input, proses dan output. Jadi input saya menggunakan sensor haba dan sensor gas.
Papan litar ini adalah sebagai proses di mana dia menggunakan mikro pengawal dan outputnya adalah geganti ataupun siren. Saya letakkan buzzer, buzzer ataupun siren dikenali sebagai siren. Sebab siren dia menggunakan botan 12 volt. Jadi sesuailah untuk dikejutkan pada pemandu-pemandu kereta memberi isyarat kepada pemandu ada kecemasan berlaku di dalam kereta.